Mas Gondrong, teman-temannya suruh joget sini, Mas. Sini yo, pasukan di Mogot. Yo, marah asik.
Mas Tono. Oh niko Mas Tono. Ayo Mas Tono. Sama-sama gondrongnya luar biasa. Nggih. Sarang sampun opah. Kemania hadir.
buat semua-semua yang masih sa
Besok keberangkat. Lali janjinya bersama Mas. Mas Baikon terbingkis buat pasukan batiknya dipersilakan untuk joget ke sini. Ya. Genenek dokumentasi nih. Jangan-jangan kowe nek. Yo. Oh. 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 Oh.
kaya Mas. Jane-jane kowe ning